Ya, tapi ini di dunia ada 5 spesies, tetapi di Asia kita ada 1 spesies iaitu malayan tapi hanya terdapat di Malaysia. Dan unik dia ialah muncung hidung dan juga warna pada badan iaitu hitam dan putih saja. Ayam mula disenaraikan sebagai spesies terancam pada tahun 1986 akibat daripada kehilangan habitat dan peningkatan kes pemburuan. Menyedari populasinya kian berkurangan, kumpulan Garis Warna menganjurkan pameran tapir rama bagi meningkatkan pengetahuan masyarakat terhadap haiwan yang terancam itu. Khususnya tapir Malaya merupakan satu daripada 5 spesies tapir terancam di dunia. Tapirus indicus atau lebih dikenali sebagai tenuk Malaysia, tenuk Malaya atau tenuk Asia. Tenuk ini ialah spesies tenuk satu-satunya yang berasal dari Asia yang dapat ditemukan di Asia Tenggara sepanjang sempadan barat Thailand hingga Myanmar hinggalah ke selatan semenanjung Malaysia dan selatan bahagian tengah Sumatera di Indonesia. Spesies tapir ini juga merupakan spesies yang terbesar di dalam keluarga tapir, iaitu memiliki purata berat badan antara 300 hingga mencecah 540 kg dan satu-satunya versi yang memiliki warna berbelang apabila dewasa. Haiwan ini juga boleh dikatakan salah satu haiwan yang paling unik disebabkan ia mudah dikenali oleh corak warna badannya iaitu putih dan hitam. Warna putih akan menyaluti dari bahagian bahu hinggalah ke bahagian punggung dan selebihnya berwarna hitam kecuali hujung telinga di mana sepunya dengan spesies tenuk yang lain yang berwarna putih. Satu lagi ciri unik haiwan ini, bahagian organ muncung mulut di kepalanya. Ia mempunyai muncung panjang bagi mencari makanan. Dilaporkan di mana musim mengawan berlaku pada bulan April hingga Jun dan tenuk betina akan melahirkan anaknya dengan purata 2 tahun sekali. Tapir Malaysia merupakan tenuk terbesar ketika lahir dan membesar lebih cepat berbanding spesies tenuk yang lain. Ketika muda, tenuk ini tinggal bersama ibunya selama 6 hingga 8 bulan. Biasanya tempoh kematangan anak tenuk kira-kira 2.5 hingga 3.5 tahun. Tenuk Malaysia mampu hidup lebih 30 tahun sama ada hidup dalam kurungan ataupun hidup liar. Bagaimanapun, tenuk Malaysia merupakan haiwan yang suka bersendirian dan selalunya akan mempertahankan kawasan daratan yang luas sebagai wilayahnya walaupun sebenarnya kawasan tersebut pernah dijajah oleh tenuk lain. Tenuk ini juga selalu menandakan kawasan wilayahnya dengan kencing atas tumbuh-tumbuhan terutama batang pokok dan biasanya meredah di kawasan semak. Ia adalah haiwan vegetarian dengan makan pucuk yang lembut serta daun. Apabila tenuk ini diancam atau takut, lazimnya ia mampu berlari pantas meskipun berbadan besar dan juga mempertahankan dirinya dengan cengkaman kuat serta gigi yang tajam. Ia hanya aktif pada waktu malam walaupun tidak tergolong dalam kumpulan haiwan noctural di mana ia lebih cenderung untuk makan selepas matahari terbenam atau sebelum matahari terbit. Tapir boleh dikategorikan sebagai spesies asas yang membawa maksud bahawa ia memainkan peranan unik dan penting dalam cara ekosistem berfungsi. Tanpa spesies ini, ekologi hutan akan terganggu. Tapir berperanan sebagai penyebar biji benih di hutan. Apabila haiwan ini makan buah-buahan, biji benih daripada buah-buahan itu akan disebarkan melalui najis ataupun dikeluarkan semasa makan. Spesies ini juga membantu membentuk dan memberi struktur kepada hutan. Nur Alina Amirah yang turut terlibat dalam usaha konservasi hidupan liar dan pendawaan jenayah hidupan liar berkata, kematian sejumlah besar tapir boleh menyebabkan keseimbangan ekosistem hutan terganggu. Apabila spesies penyebar biji benih seperti tapir ini berkurangan, kepelbagaian spesies pokok di hutan akan turut berkurangan. Justeru,
kebimbangan terhadap kemungkinan pupusnya mamalia ini seharusnya diberi perhatian utama dengan melihat kepada peranan penting tapir dalam memelihara ekologi hutan itu sendiri. Ini pandangan yang dikongsi oleh Pegawai Perhubungan Zoologi MY, Nur Alina Amirah Ahmad Ghani. Zoologi MY adalah sebuah kumpulan yang terdiri daripada aktiviti yang banyak melakukan usaha memelihara dan memelihara alam sekitar. Ini pula yang berlaku di Gua Musang, jika kita boleh lihat sama-sama di platform astroomani.com kami, dengan tajuk berita tapir dewasa 100 kilogram mati di Langgar Saga. Di mana tapir seberat 100 kilogram dilanggar di kilometer 12 Jalan Gua Musang ke Kuala Krai pagi tadi. Ditemui dalam keadaan cedera pada kaki, disyaki akibat terkena jerat di kawasan hutan berdekatan Kampung Perupuk, Yan Kedah. Haiwan yang dianggarkan seberat 180 kilogram itu ditemui di kawasan Berpaya kira-kira pukul 11 pagi setelah dipercayai dapat melepaskan diri dari jerat tersebut. Tapir telah dikategorikan sebagai haiwan terancam di bawah senarai merah IUCN. Antara faktor kepupusan tapir Malaya disebabkan menjadi mangsa kemalangan jalan raya akibat kehilangan habitat. Sepanjang tempoh jalan lingkungan 2015 hingga 2022, sebanyak 92 ekor tapir Malaya telah menjadi mangsa kemalangan jalan raya. Serta baru-baru ini terdapat lagi 24 ekor tapir telah dilaporkan mati akibat kemalangan jalan raya. Seterusnya, walaupun tapir tidak diburu, namun ia turut menjadi mangsa jerat oleh pemburu haram yang mana boleh memudaratkannya untuk berjalan dan mencari makanan. Selain itu, pemalakan haram yang berlaku secara meluas memusnahkan habitat mereka. Oleh itu, ia menyebabkan kadar kelahiran tapir yang rendah, di mana tapir betina hanya mampu membiak seekor anak pada setiap 2 hingga 3 tahun dan suka menjadi pasangan akibat kekurangan spesies. Antara cara untuk memelihara dan memelihara tapir di negara kita ialah dengan menyokong usaha kerajaan untuk memelihara tapir dan haiwan terancam yang lain. Ibu bapa memainkan peranan yang penting untuk memelihara dan memelihara tapir. Ibu bapa perlu memberi pendidikan awal kepada anak-anak tentang kepentingan alam terhadap kehidupan harian manusia. Seterusnya, kita boleh menyumbangkan dana kepada pusat jagaan tapir untuk menaik taraf fasiliti mereka bagi merawat tapir yang ada. Setelah itu, pihak kerajaan dan pihak sekolah boleh mengadakan kempen kesedaran pada 27 April setiap tahun yang merupakan Hari Tapir Sedunia tentang kepentingan tapir kepada ekosistem hutan di Malaysia. Ini dapat menyedarkan masyarakat, terutamanya remaja, tentang keadaan tapir di Malaysia. Selepas itu, kerajaan boleh membesarkan papan tanda lintasan haiwan liar di beberapa lokasi yang banyak terjadi kemalangan antara manusia dan haiwan liar, untuk mengelakkan kemalangan yang boleh merenggut nyawa. Akhir sekali, kerajaan hendaklah mengetatkan undang-undang tentang penerokaan hutan dan pembalakan haram. Bila kenal, kita cinta. Bila cinta, kita lindungi. Yeay, yeay, yeay.